Berikutnya kita nak sambung ataupun kita nak tambah kelas yang kedua. Okey, dalam kes ni kelas yang kedua adalah kelas untuk silinder. Kita akan tambah kelas untuk silinder lah. Kelas untuk silinder ni akan ada dua metod. Yang pertama dia akan kira dia punya volume dan yang kedua dia akan kira dia punya surface area. Okay, untuk buat kelas yang kedua kita akan tambah dekat bawah kelas ni lah. Kelas silinder. Okay, kita mendengar besar silinder. Kelas silinder ni dia punya attribute kita letak ni. Lepas tu kita ada shaft, I, okay, dan juga radius. Okay, shaft, height dan radius lah. Okay, and then kita letak dia punya attribute shaft dot I equal to I, height equal to shaft dot height lah. Dan kedua dia second attribute shaft dot radius. Okay, dapat dari mana-mana, daripada radius yang user berikan. Tu dia siap dia punya attribute, kita nak pergi dia punya method dia. Yang pertama dia akan cari, dia akan calculate dia punya volume. Okay, save volume. Untuk save volume ni, kita kena tahulah dia ambil data apa. Jadinya dia akan ambil data height dengan radius, dan untuk kira volume ni kita tengok mana tadi volume punya ni, volume sama dengan pi darab cylinder radius kuasa 2, okay, darab dengan cylinder height. Okay, itu sajalah. Ada 3 pi cylinder radius kuasa 2 darab cylinder height. Okay, and then kita buatlah kat sini, kita return terus kira lah, return. Kalau kita nak buat contohnya, buat contoh apa, volume equal to, pun boleh juga. Rumus yang tadi tu pi darab tu, tapi saya nak terus return lah sebab nak terus kira. Return apa punya rumus ya? Shaft, ada rumus dah, kita terlupa, kita pi dulu. Okay, pi dalam kes ni kita boleh assign pi tersebut ataupun kita just 3.142. Okay, darab dengan shaft.i GHT HEI-GHT, okay, darab dengan, okay, shaft.radius okay, dan shaft.radius ni kuasa 2 lah, kita kuasakan 2. okay, kalau takut ni kita boleh kurungkan yang ni lah, kita boleh nampak shaft.radius kuasa 2, tapi tak ada baca pun letak gulungan dekat situ lah.
Okey, ini dah siap dah terus. Dia punya volume senang 3/1/2. Darab self to height, self radius kuasa 2. Okey, dia punya method yang kedua adalah untuk kira surface area. Surface area. Okey. Dalam surface area ni kita apa? Kita returnkan sahaja. Return. Okey. Memula surface area kita nak kira apa? Mana? Kita nak kira ni dulu senang. Ini dia punya luas adalah pi r kuasa 2. Okey. Dan ada 2. Okey. Lepas tu kita tambah dengan ni. Macam mana nak buat? Kita ada pi r kuasa 2. Okey. 3/1/42 darab dengan self dot radius. Okay, self dot radius kuasa 2. Self dot radius kuasa 2 dan kita ada 2 lah. Kita darabkan 2. Ada 2 ruang. Kita kurungkan yang ni lah. Ini untuk kira bulatan tersebut. Ini ya. Pi r kuasa 2. Okey. Ada 2. Okey. Lepas tu kita tambah lagi satu adalah luas yang ini. Okey. Luas yang ini, kalau kita tengok panjang yang menegak dia punya H, yang melintang adalah, kalau kita tengok dia adalah sama dengan perimeter bulatan tersebut. Perimeter kita gunakan 2 pi r lah. Okay. Ini macam mana nak buat? Kita tutup bila dengan 2 darab apa? Darab pi. 2 darab pi. 2 darab pi. 3/1/42. Okay. 2 pi r. Okay. Self dot radius. Okay. Dan kita tambah lagi satu adalah self dot height. HEIGHT. Self dot height. Dah siap dia kira lah. Okay. Ini kita ada return. Ini luas permukaan atas dan bawah. Luas permukaan atas dan bawah rumusnya. Dan ada 2. Atas 1, bawah 1. Ini dan dia punya perimeter. Okey. Dia punya panjang ini. Kita kena nak cari luas. Panjang kali lebar ni. Dia punya lebar ni adalah dia punya perimeter untuk bulatan tersebut. Kita dah dapat rumusnya. Dah siap dah kita punya kelas untuk silinder. Okay, bagaimana kita nak panggil kelas ni? Macam sama juga macam line tadi. Kita assign satulah kat bawah sini. Okay, katakan kita assign satu objek untuk panggil silinder tersebut. Panggil kelas tersebut silinder. Maka kita ada 2 lah. Height ke radius. Betul kedudukan ni? Yang mula-mula adalah height, yang kedua adalah radius. Okay, and then untuk kira volume, kita akan panggil C dot volume. Okay, kita gunakan dot method. C dot volume. Okay. Dan untuk kira dia punya surface, kita panggil surface lah. Surface sama dengan C dot surface area. Okay. Kita dah panggil kedua-duanya lah.
atau kita panggil kat sini ya, volume cylinder volume. Okey, cylinder volume, kita akan dapat volume kat sini. Volume. Lepas tu kita ada cylinder surface area. Surface area. Kita panggil je surface. Okey. Surface. Cylinder volume dengan cylinder surface area. Ni, dia akan panggil objek ni. Objek ni akan panggil dot method ni. Okey, volume pula akan panggil objek ni. Objek tu akan panggil dot method. Volume. Okey, kita dah siap lah dia punya apa benda kelas, dan kita panggil kelas tersebut dalam kita punya function. Okey, kita boleh cuba tengok. Kita nak pilih, tadi kita dah buat satu line, dan kali ni untuk ni kita akan buat dua lah, untuk nombor 2 silinder. Okey, katakan height je 2, ni just nombor dan 3, jadi 3 besar. Jadinya silinder volume ni kita akan dapat 56.556, dan dia punya surface area 94.26 lah. 26. Kita boleh roundkan di situ. Dah siap dah kita punya kelas untuk volume. Kelas untuk silinder, bukan kelas untuk volume, kelas untuk silinder. Okey, itu rumusan. Kita nantikan video berikutnya.